Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum kita dimulakan pelajaran, kita dibaca dulu doa sebelum belajar bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi syrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Walhamdulillahirrabbilalamin. Pelajaran kita di hari ini dalam pelajaran bacaan Jawi bertajuk Jiran, muka surat 21. Di akhir pelajaran nanti, cikgu harap murid-murid dapat membaca isi pelajaran dengan betul. Seperti biasa, cikgu bacakan dulu isi pelajaran dan kemudian murid membaca sendiri ya. Adib mempunyai ramai jiran. Ada orang Melayu, ada orang Cina, ada orang India. Adib mempunyai ramai jiran. Ada orang Melayu, ada orang Cina, ada orang India. Oke, murid-murid lagi membaca. Bagus, lagi sekali ya. Alhamdulillah. Seterusnya, jiran yang paling dekat dengan rumah Adib ialah orang Melayu, namanya Haji Omar. Haji Omar ialah bapa kepada Ali. Jiran yang paling dekat dengan rumah Adib ialah orang Melayu. Namanya Haji Omar. Haji Omar ialah bapa kepada Ali. Okey, murid-murid lagi membaca. Oke, bagus. Lagi sekali ya. Bagus, Alhamdulillah. Singgah sana saja dulu pelajaran kita ni hari ini. Cikgu harap murid-murid dapat membaca dengan lancar dan betul. Berjumpa kita ni lagi di bahagian 2 nanti insya-Allah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.